Dining room. 1. Chin cabinet. Chin cabinet. 2. Platter. Platter. 3. Plate. Plate. 4. Bowl. Bowl. 5. Glass. Glass. 6. Fork. Fork. 7. Knife. Knife. 8. Spoon. Spoon. 9. Coffee cup. Coffee cup. 10. Mug. Mug. 11. Vase. Vase. 12. Serving dish. Serving dish. 13. Tray. Tray. 14. Teapot. Teapot. 15. Tablecloth. Tablecloth. 16. Napkin. Napkin. 17. Placemat. Placemat. 18. Candle. Candle. 19. Candlestick. Candlestick. 20. Ceiling fan. Ceiling fan.